Hello guys and welcome to another video. Mesti korang tertanya-tanyakan, TV apa yang besar sangat dekat belakang ni? Okay, this is Samsung The Frame TV yang aku baru upgrade. To be honest, aku tak berapa nak upgrade sangat, tapi disebabkan feature-feature dia yang ada dekat dalam TV ni, buatkan aku nak cuba. And ada sebab kenapa TV ni ada dalam studio aku. Satu benda cool yang TV ni dapat buat, dia actually boleh jadi James Bond. Apa maksud kau James Bond, Fazli? Okay, dia actually boleh blend dengan hiasan-hiasan dalam bilik korang tu. So, apa sebenarnya yang TV ni buat? Dia akan tunjukkan gambar dan hasil seni rasa macam duduk dalam art gallery. Korang boleh jadi seorang yang pandai menghargai karya seni. Kalau korang nak show off TV besar, inilah TV yang korang cari bila kawan ataupun business partner korang tu datang melawat. Even korang nak tunjuk hasil karya sendiri pun, boleh guna gambar yang ada dalam galeri phone korang. Contohnya, lepas korang lukis, boleh je terus displaykan dekat sini. Tapi kan Fazli, TV ni nampak macam TV biasa je. Tak nampak macam frame pun. Kejap dah nampak macam frame gambar tak? Ya, betul tu. Korang boleh customize frame TV yang ada magnet ni dalam website diorang supaya senang nak matching dengan warna dinding ataupun aksesoris. Bila sebut je the frame, automatically terfikir mestilah nipis kan TV ni. Ya, betul tu. Korang boleh gantung dekat dinding sebab dia punya tebal hanya 24.9mm sahaja. Macam mana dia boleh jadi nipis macam ni? Dia sebenarnya pisahkan semua sambungan kabel ke dalam satu kotak dipanggil One Connect Box. Itu sebab boleh jadi nipis. Akan ada one invisible cable yang akan mengalir ke bawah, yang mana korang boleh sorokkan One Connect Box dalam almari. So tak nampak berselerak sama ada nak gantung dekat dinding ataupun nak letak dekat atas kabinet. Macam yang korang nampak sekarang ni, saiz dia 65 inci, besar sangat-sangat. Dah hampir nak penuhkan aku punya dinding kalau ikutkan. Rasa macam tengok movie kalau tutup lampu. Ada juga saiz yang lain, contohnya macam 32 inci sampailah ke 85 inci. Paling aku suka bila TV ni saja dah support 4K resolution dan ada processing unit dia akan upscaling, so korang tak perlu nak risau dah. Sebelum ni korang tahu kan aku pakai TV 55 inci dengan teknologi LED. Pengalaman aku dengan TV tu actually not really good sebab aku boleh nampak banyak problem, contohnya macam vignetting, view angle yang tak berapa nak bagus and bermacam lagi. Tapi QLED ni color dia lain macam sikit. Dia boleh bagi color tu lagi throughout satu panel ni tanpa ada masalah color shifting yang ketara sangat. Biasanya untuk TV besar sangat-sangat mudah nak notice. And aku sangat suka bila tengok movie tengah-tengah malam. Dengan teknologi quantum dot juga, warna yang dipaparkan akan dapat lebih nyata dan tepat berbanding kebanyakan teknologi luar sana supaya nampak lagi cantik. Tapi itu je ke yang aku akan buat dekat TV ni? Tak juga, sebab korang tahu aku juga suka main PlayStation 5. So aku akan cari TV yang paling besar and paling high quality dia punya screen. So automatically aku akan pilih The Frame TV ni sebab dia akan ada auto gaming mode yang mana akan detect secara automatik bila connectkan dengan konsol. Kalau korang ni jenis yang suka main game perang, contohnya macam Call of Duty, yang musuh selalu menyorok dekat gelap, TV ni ada dynamic black equalizer yang boleh buatkan musuh yang menyorok dekat dalam gelap tu boleh nampak dengan mudah walaupun terang ataupun gelap. Mana-mana pun brightness yang korang setkan. So untuk gamers yang suka menembak ataupun sniper, sangat-sangat membantu benda ni. Alright, sekarang bagi aku cerita sikit pasal dia punya specs. The Frame TV actually pakai in-house chip quantum processor 4K yang ada kebolehan AI untuk proses semua gambar dan bunyi. Contohnya, dia akan pastikan gambar yang korang pilih akan mempunyai kualiti yang paling terbaik bila view dekat The Frame. Dan not just that, bunyi yang akan adapt bila ada dalam bilik-bilik yang tertentu. So, korang boleh dapat yang terbaik dari segala segi. Whoa, I hit recorded job, you can't ignore it. I'm transforming now these cars and planes, I'm always boarding. Just out touring down in Charlotte like I play for Hornets. When I'm performing, never boring, now you can't afford it. Antaranya lagi, dia boleh detect movie apa yang korang tengok dan enhance bunyi tu lagi best nak dengar. Nama dia Adaptive Sound. Especially bila ada soundbar yang besar. Tu pun korang patut beli sekali walaupun TV ni saja dah bagus dah bagi aku. Boleh letak dekat TV ni kalau nak ataupun muat. Kalau nak puas hati lagi macam aku, ambil soundbar HW S60A yang aku beli ni. Ya, benda lurus nampak macam bantal peluk ni ada speaker setiap inci dan korang boleh dapat rasa beza antara TV speaker and soundbar speaker. Buatkan bilik ni terus rasa macam cinema yang boleh bagi bunyi lagi full sebab ada side home speaker dengan acoustic beam teknologi. Bila ada bunyi letupan korang boleh rasa dekat jantung,
Bila ada suara, korang boleh dengar dia bisik dekat telinga. Itu barulah rasa macam tengok dekat wayang. There's a party downtown, we are drunk and the music's loud. I forget that we're done, that you're back with your girlfriend now. Paling best, ni baru betul-betul rare. TV remote yang pakai teknologi solar. Bila last time korang tengok teknologi macam ni yang ada dekat remote? Ni lah baru betul-betul nak selamatkan alam sekitar. Biasanya orang akan cabut charger je kan daripada dalam kotak. Tapi kan, kenapa dia tak buat panel ni jadi solar je? So senang, aku tak payah nak bayar bil pasang TV ni, betul tak? So Fazli, berapa pengerasnya yang aku bayar untuk dapatkan Samsung The Frame TV ni? Harga dia RM9,499 untuk 65 inci. Apa yang aku nak memang ada. Latest teknologi, nampak modern art bila aku letak panel yang boleh tampal macam ni. Tapi aku tak boleh nak gantung dekat dinding lagi. 4K screen is the best you can get. And paling penting, sound system HWS60A yang korang nak beli sekali ni pun rasa puas hati sangat-sangat. Harga dia RM1,399. Macam mana? Best tak Samsung The Frame yang aku beli dekat sini? Aku akan tinggalkan link dekat bawah untuk korang check out. Macam biasa guys, leave a like, subscribe. So keep smiling and I'll see you guys on my next video. Bye!